suspek kes pembunuhan Allahyarham Nur Farah Kartini Abdullah, Muhammad Alif Monjani, 26 tahun, dituduh di Mahkamah Magistret Kuala Kubu Baru siang tadi. Dia yang juga anggota polis berpangkat Lance Corporal itu berdepan pertuduhan di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Dalam prosiding hari ini, Muhammad Alif mengangguk faham ketika pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Mahkamah Seksyen Nurul Mardiah Muhammad Reza. Mahkamah bagaimanapun menetapkan 30 Ogos depan bagi sebutan semula kes dan penyerahan laporan pemeriksaan DNA dan telekomunikasi oleh pasukan pendakwaan. Mengikut pertuduhan, dia didakwa telah melakukan bunuh dengan menyebabkan kematian Nur Farah Kartini di antara jam 9 pagi 10 Julai sehingga jam 6 petang 15 Julai lalu di ladang SKC Kledang, Mukim Hulu Bernam, Hulu Selangor. Jika sabit kesalahan, dia boleh dikenakan hukuman mati di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan atau dipenjara minimum 30 tahun atau minimum 12 sebatang. Pihak pendakwaan diwakili Timbalan Pendakwa Raya Kuhayati Kuharun dan Muhammad Azri Zakaria, manakala tertuduh diwakili Peguam Nur Aida Mat Zainuddin dan Aida Jaafar Mat Arif. Sebelum ini, beberapa barangan dipercayai milik Allahyarham Nur Farah Kartini berjaya ditemui pihak polis dalam pencarian di dua lokasi berasingak. Ia susulan penemuan mayat Allahyarham di ladang kelapa sawit Jalan Seri Kledang, Felda Gedangsa, kira-kira jam 6 petang 15 Julai lalu. Hari ini cuma untuk pertuduhan, pertuduhan dibacakan yang pada tarikh akan datang kita akan dapatkan daripada pihak pendakwaan laporan DNA serta laporan daripada syarikat telco lah. Itu saja. Setakat ni tak ada apa-apa dokumen lah kami terima kerana ia masih lagi di peringkat pertuduhan. Sementara itu, sepupu kepada Allahyarham Nur Farah Kartini, Suzur Sofia Smet Jaya berkata, dia serta seluruh ahli keluarga Allahyarham berharap kes ini mendapat keadilan sewajarnya. Positif, perkembangan positif, progress things, we are happy with that. Kita tunggu je lah. Until next sebutan 30 hari lalu. 30 Ogos. Kita nak nasib arwah, arwah terbela, dan kita nak keadilan lah buat arwahan.